Okay. Kalau tuan-tuan ada pertanyaan, boleh interrupt saya ataupun boleh bertanya melalui ruangan chatting. Okay, saya akan cuba membantu tuan-tuan kalau ada sebarang pertanyaan. Okay. Okay. Saya ingin mulakan dengan berkongsi slide saya. Sebentar ya. Okey, nampak eh slide saya? Okay, Okey, nampak. okey. Okey, di sini lebih kurang 5 minit saya akan tunjukkan slide menceritakan tentang sedikit tentang OEM library. Kemudian kita akan tengok secara live lah untuk mencari maklumat di dalam portal perpustakaan termasuk mencari maklumat mengenai bidang pengajian Islam. Ya, eh, kalau tuan-tuan ada pertanyaan boleh interrupt saya eh. Okey, kalau tanya melalui chatting mungkin saya tak perasan sebab saya sedang share slide kan. Okey. Okey, perpustakaan diketuai oleh Encik Suhaimi Jamaluddin sebagai ketua pustakawan dan perpustakaan mempunyai 8 orang staf dibantu oleh Puan Azlinda, saya sendiri, Encik Hafiz, Puan Rohana Husin, Puan Farida, Encik Benjamin dan juga Puan Siti dan Fazila. Okey, perpustakaan OUM mempunyai 24 resource center di learning center termasuk di LC KL contohnya, LC Kuching, KK, Seremban, okay, Kuala Terengganu, Seberang Jaya. Okay, semua learning center ni mempunyai resource center yang kecil di mana terdapat lebih kurang 300 hingga 600 buah buku. Dan tuan-tuan sebenarnya boleh pinjam buku-buku tersebut di learning center tersebut. Okay. Okey, ini antara learning center tersebut yang saya cakap tadi di Johor Bahru, di Batu Pahat, Alostar, Sungai Bertani dan seterusnya. Okey, dari segi koleksi, perpustakaan mempunyai lebih kurang 20,000 buku bercetak di mana kalau tuan-tuan berada di luar Lembah Klang, kita boleh request buku ini untuk dihantar ke learning center. Saya akan tunjukkan sebentar lagi cara dia. Okey, secara percuma. Okey, dan ada 28 online database. Online database ni yang berbentuk menjadi digital library di mana kita boleh akses di rumah ataupun di pejabat sepanjang masa. Okey, secara percuma. Okey. Dan juga ada audio visual. OUM Air Repository ni adalah hasil kerja pelajar ataupun staff OUM. Kita letakkan di dalam satu database dalaman di mana tuan-tuan sebagai pelajar pun boleh akses. Contohnya nak tengok project paper, BIS, okey. Fakulti dia sediakan beberapa contoh untuk panduan pelajar. Okey, begitu juga dengan thesis, okey. Kita boleh tengok beberapa chapter. Okey, nanti saya akan tunjukkan cara-cara dia. Okey, dari segi e-book, lebih kurang 190,000 buku bercetak e-book di mana e-book ni dalam database. Okey, contohnya book 24x7, Springer Link, EBSCO. Nanti saya akan tunjukkan beberapa contoh e-book dan juga e-journal. Okay. Ada database dia specialize dalam sesuatu bidang. Contohnya ProQuest, dia specialize dalam bidang pendidikan, education. Okay. Nursing, Springer Link ni dalam bidang teknologi. Okay. Ada juga database yang dia multidisciplinary. Ada bidang business, ekonomi, sains. Okey, sastra pun ada. Okey, jadi ada pelbagai. Kita akan tengok beberapa contoh nanti dan kita akan tengok macam mana kita nak download bahan-bahan tersebut. Journal tersebut ataupun e-book tersebut. Okey. Di sini dia mengatakan student are granted access to all library service automatically once registered as OUM learners. Maksudnya kalau tuan-tuan dah register sebagai pelajar OUM, dah ada my OUM username dan password tu, secara automatik tuan-tuan dah register sebagai pengguna perpustakaan. Okey, tidak perlu nak register, nak bayar ataupun isi form lagi untuk menggunakan, untuk mencari buku, akses jurnal semua. Okey, asalkan dah dapat my OEM username dan password, boleh akses kepada jurnal dan buku. Okey,
Okay, yang kedua ni, student are allowed to do references in other libraries nearest to their home. Maksudnya, kita sebagai pelajar OUM boleh masuk dan membaca, membuat rujukan di perpustakaan IPTA di Malaysia. Contohnya, kalau kita berada di Kuching, kita boleh masuk ke UNIMAS untuk membaca buku-buku dan membuat rujukan di situ. Okay, kalau kita berada di Bangi, boleh masuk ke UKM, okay, UM. Okay, membuat rujukan dengan syarat kita pamerkan kad pelajar kita, okay, matric card. Okay, jadi bila kita masuk situ tunjuk kad pelajar OUM, okay, mereka perpustakaan tersebut akan membenarkan kita masuk untuk membuat study ke, baca ke. Tapi untuk meminjam perlu melalui pustakawan OUM. Jadi pustakawan OUM akan buat urusan dengan pustakawan UKM contohnya untuk peminjaman. Okay, tapi kalau untuk baca, duduk-duduk baca, boleh kita dibenarkan masuk sebagai pelajar OUM. Okay. Dari segi peminjaman, kita dibenarkan meminjam 5 buah buku selama 30 hari dan kita boleh renew lagi 30 hari kalau buku yang kita sudah pinjam tu tidak dipinjam atau direquest oleh pelajar lain. Okay. Ha, jadi dalam singkatannya, kita maksimum kita boleh pinjam 2 bulan. Okay. Tapi bulan yang kedua tu kita kena request dengan library. Dan library check kalau tak ada orang yang request baru kita boleh pinjam, sambung peminjaman. Okay, dan juga kita juga mungkin akan dikenakan denda sebanyak 50 sen sehari kalau lewat. Okay. Antara servis lain, renewal tadi saya dah cakap. Reservation, kalau buku yang kita nak tu sedang dipinjam oleh pelajar lain, kita boleh reserve. Ataupun kita nak datang ambil dalam masa sehari dua, kita boleh reserve dengan pustakawan. Pustakawan akan letak di kaunter ke, okay, dan kita boleh datang untuk ambil. Okay, ataupun sedang dipinjam oleh pelajar lain, kita boleh queue lah. Okay, bila pelajar tu dah pulang, kita punya giliran yang pertama, kita boleh ambil, kita boleh pinjam buku tersebut. Okay, interlibrary loan ni servis antara perpustakaan di luar OUM. Contohnya kita nak buku A ni tapi tiada, kita boleh request dan library akan cari dekat perpustakaan lain, contohnya di UM ke UKM ke, yang banyak koleksi pengajian Islam. Jadi perpustakaan OUM akan uruskan peminjaman. Okay, dan setakat ini perkhidmatan ini dijalankan secara percuma. Okay, begitu juga dengan intra library loan, cuma beza dia intra ni di dalam learning center OUM. Okay, kalau kita nak pinjam buku daripada main campus tapi kita dekat Seberang Jaya contohnya, jadi kita boleh request melalui online form. Jadi librarian di HQ akan uruskan peminjaman penghantaran ke learning center kita. Okay, dan juga document delivery service sama juga tapi dalam bentuk journal. Okay, journal yang kita nak tu tiada dalam OUM library atau kita tak jumpa. Okay, kita boleh request, bagi tahu tajuk, bagi tahu penulis, jurnal mana. Okay, jadi librarian akan cuba dapatkan dekat sumber lain dan kalau ada soft copy mereka akan email kepada kita. Okay. Dan akhir sekali, information skill workshop ni bengkel yang kita jalankan sekarang ni. Okay, kalau tuan tidak faham, mungkin ada 2-3 orang lagi kawan-kawan, tuan-tuan boleh request ataupun one by one boleh request dengan pustakawan. Jadi pustakawan akan uruskan sama ada dalam bentuk face to face ataupun online. Okay. Panduan untuk menggunakan perpustakaan untuk mencari maklumat. Okay. Dan ini adalah antara fasiliti yang terdapat di perpustakaan induk di Kelana Jaya. Okay. Ada self-check machine, book drop. Book drop ni kalau library tutup, kita boleh pulangkan juga. Macam ada post box lah, kita pulang. Post box ni akan scan secara automatik. Okay. Jadi tak perlu nak tunggu library buka untuk mengulangkan buku. Okay, computer area ada internet open. Jadi kalau tuan-tuan kebetulan datang ke Kelana Jaya ke, tak ada nak buat apa-apa, boleh masuk ke perpustakaan, bagi tahu security kita pelajar OUM, mungkin tak dapat kad lagi awal ni. Jadi kita boleh je masuk di tingkat 2 untuk menggunakan perkhidmatan, nak guna internet, surfing dan sebagainya. Okay, di library main campus di Kelana Jaya. Okay. Tuan boleh tanya tu ke? Ya, boleh, silakan. Yang main campus ni, library dia kalau kita nak tengok apa ni, contoh project paper yang final year tu, ada tak yang original dia? Ada. Nak datang ada.
face to face. Mana nak tengok lah dia. Sebab kita kalau kita tengok jalan apa ni, OUM, I, Reciprocity ni, dia ada mungkin chapter 1, chapter 2, tapi kena tengok satu satu buku-buku betul-betul nak tengok, nak tengok-tengok dia, mestadi boleh ke? Ha, boleh, boleh. Ada lah, ada tajuk dia. Boleh. Cuma tak boleh photostat satu buku lah. Okey, tak apa, tak apa. Dia punya boleh. Waktu 9 to 5. Sebenarnya 8:30 pagi sampai 4:30 petang. Hari Monday to Friday, day. Saturday, Sunday tutup. Buka. Itu tutup 9 pagi sampai 2 petang weekend. Oh, buka lah weekend lah. Okay, okay. Weekend okay, 9 you, pagi sampai 2 petang. Okey. Okey, thank you, thank you. Okey, ini kalau kita nak hubungi Meladrian, ada juga melalui WhatsApp. Okey, kalau tak touch pasti ke boleh WhatsApp je. Jadi kami akan jawab lah pertanyaan. Ataupun melalui Gmail library@oum.edu.my. Okey, dan telefon direct 7801-1925. Okey, saya tengok kalau ada nak chat ke. Kejap, saya nak admit. Okey, ada pertanyaan sebelum saya tunjukkan live macam mana nak cari maklumat? Okey, saya teruskan ya. Okey, untuk akses kepada perpustakaan, kita perlu melalui oum.edu.my ni. Okey. Kemudian kita klik pada My OUM di atas kanan ni. Okey, kita akan nampak begini. Ya, yeah. Ramai student juga masuk dekat myoum.oum.edu.my pun boleh. oum.edu.my pun boleh. Okey. Yang penting kita kena masukkan username dengan password kita lah. Okey, contohnya saya dah masukkan username dan password OUM. Okey, kita log in. Okey, untuk student kita akan nampak beginilah. Okey. Kemudian untuk masuk ke portal library, kita klik pada Digital Library 2.0 di sini. Okey, sebelum tu saya cadangkan kita masuk dekat Chrome ni. Kita kena pastikan kita guna profile at oum.edu.my. Okey, sebab ramai antara kita browser dia ada banyak account. Okey, kadang-kadang dia guna at gmail.com. Okey, jadi bila guna browser ataupun profile at gmail.com, dia akan dapat masalah untuk masuk. Okay, ha, jadi first kita kena make sure lah dekat Chrome kita ni, kita guna account at oum.edu.my. Okay, ha, macam ni banyak ni, saya ada banyak. Kalau saya masuk guna account anak saya contohnya, bila saya masuk OUM, dia akan ada masalah. Dia tidak dapat detect. Okay, jadi kita kena make sure profile kita ni at oum.edu.my. Okay. Okay, kemudian kita masuk Digital Library di sini. Okay, ini adalah portal Library OUM lah. Kita akan nampak dekat sini ada search for ni untuk kita cari maklumat. Okay, ini dia punya box dia lah, Discovery Service. Kalau kita klik iRepository, dia akan keluar satu box yang lain. Okay, catalog, database. Okay, saya nak tunjuk satu dulu, iaitu Discovery Service. Okay, yang ujung sekali ni, new UI ni User Interface Beta. Maksudnya ini adalah percubaan untuk data, untuk Discovery Service ni. Kita nak cari maklumat. Okay, sebab jalan tulai nanti, kita akan menggunakan ini sepenuhnya lah. Jadi saya cadangkan bila tuan-tuan masuk, terus pergi kepada Discovery Service New UI Beta. Okey, di sebelah sini. Okey. Kemudian kita nak cari maklumat tentang apa, Tamadun ataupun Yusuf Qadawi. Okey, contohnya. Okey, kita masukkan keyword kita. Okey, jangan masuk seluruh soalan. Okey, masukkan keyword kita. Kita kena pasti dulu lah apa yang kita perlukan. Okay, tadi saya masuk Qardawi.
Okay. Ada keluar 8,000 lebih result dia. Okay. Yang pertama ni dalam bahasa Arab. Okay. Yang kedua e-book. Jenis-jenis buku dia, dia tulis kat sini. E-book. Macam peer review ni, jurnal lah. Artikel jurnal. Okay. Yang kedua ni e-book. Yang ketiga ni academic journal. Okay, dia campur semua. Kalau kita nak buku sahaja dekat source type ni. Okay, source type ni kita klik dan kita tengok academic journal ada 4,322 minat ni. Yusof Adawi contohnya. Okay, ada e-book, magazine dan kita klik plus 6 more ni. Okay, baru dia akan keluar lagi senarai tambahan ada buku. Okay, maksudnya ada 241 buku mengenai Fardawi. Okay, kita tengok dulu. Okay, jadi saya klik dekat sini. So, dia akan filter. Daripada 8,000 lebih tadi, tinggal 240. Okay, kita tick buku. Kita klik apply. So, sekarang dia 241 mengenai Fardawi. Okay, ini buku yang pertama. Yusof Al-Fardawi dan pengaruhnya dalam masyarakat Islam. Ini buku bercetak lah, buku yang biasa. Okey, sekejap ya, saya ambil. Okey, ni contohnya buku ya, buku bercetak. Okey, kalau dia tulis book ni maksudnya buku bercetak. Okey, dekat situ pun dia ada tulis status. Available ni maksudnya ada. Lokasi dia dekat main library di Kelana Jaya dan call number dia yang inilah. Okay, kalau library dia ada call number, tunjukkan dekat mana, dekat dalam library lah. Okay, jadi kalau kita nak request untuk pinjam, kalau tuan-tuan berada di luar Lembah Kelang, contohnya di Kota Baru, okay, nak request nak pinjam buku ni, boleh klik access option, kemudian book request send to my learning center. Okay, dia akan keluar satu online form di mana kita isi yang diperlukan, yang bintang ni kita wajib isi. Terutama yang learning center ni lah yang penting. Okay, kalau kita Kota Baru, pilih Kota Baru, nama. Okay, saya tunjuk contoh je. Okay, kita kena isi yang bintang ni, compulsory. Yang penting nombor telefon dan email kita sebab librarian akan contact kita untuk kepastian, untuk confirmation. Baru mereka akan courier buku tersebut ke Kota Baru. Tuan, boleh tanya satu lagi? Ha, boleh. Katakanlah kita Kuala Lumpur, kita kebetulan ada di Kota Baru. Kita nak masuk learning center sana, boleh tak kita pergi library sana terus pinjam? Boleh. Boleh. Kita tak payah pergi sibuk orang ni. Ah, tak perlu. Okay, kalau dengan kebetulan ada di sana, boleh masuk je pinjam. Buku tu dekat sana lah kan? Okay, tapi buku, dalam kes ni buku ni dekat sini ya. Sebab main library. Kalau, kalau kebetulan kita sekarang movie nak bawa kan, learning center banyak, kebetulan sampai bandar ni ada, kita boleh pinjam terus masuk library dia. Boleh. Okay, terima kasih. Bagi tahu staff di sana lah, saya belajar KL ke kan. Okay, kemudian yang metadata ni dia automatik berdasarkan buku yang tadi yang kita pilih. Yang ni Yusof Adawi. Okay. Dia automatik lah. Kita tak perlu nak ubah dan submit. Jadi dia akan keluar satu pernyataan di sini menunjukkan kita dah request. Jadi librarian akan cari dalam masa 2-3 hari, mereka akan cari dan bila dah jumpa buku tu, dia akan contact kita melalui WhatsApp ataupun telefon untuk confirmation. Bila kita sahkan betul kita pinjam dan kita masih perlukan, baru mereka akan courier ke Kota Baru. Jadi dah masa seminggu lah lebih kurang proses tu sebelum buku-buku tu sampai. Okay, bila dah sampai, selalunya staff di LC akan call kita. Ataupun kalau dah lama sangat ke, dah lebih seminggu, kita boleh call LC di sana bagi tahu saya ada request buku, buku dah sampai ke belum. Okay, dan kita collect dan nak pulang pun kita pulangkan ke LC tersebut bagi tahu kita pinjam daripada main campus. Okay, dia ada form lah untuk kita sign, kita tahu tarikh bila kena hantar. Okay, masa collect tu. Okay, boleh ya? Maksimum 5 buah buku. Ini dia kata 5 buah buku. Okay.
part-time lecturer macam tutor semua ni setakat ni tidak dibenarkan lah. Cuma pelajar dan staf OEM saja. Boleh eh? Okey, saya ulang. Kita masuk ke portal library, pergi dekat menu discovery service ni. Kita masukkan kata kunci. Okey. Kemudian dia akan keluar result. Kita pilih source type di sini, book. Book. Okey, kemudian kita apply. Akan keluar senarai buku dan access option ni, book request sent to my learning center. Okey, kita isi semua, pastikan learning center kita betul. Dan bila dah keluar penyataan macam ni, menunjukkan kita dah request lah, permohonan telah lengkap. Okey, kalau ada 5 buku, 5 kali lah kena isi form tersebut. Okey, boleh ya? Eh? Okey, selain daripada buku, okey, saya back semula. Eh. Okey, kita nak cari journal, kita boleh klik dekat sini, source type tadi, academic journal, apply. Jadi, journal yang akan keluar. Okey, kalau dia dalam bahasa Arab, dia keluar bahasa Arab. Dan untuk buka, just click pada access now. Kena upload eh. Okey, yang ini. Okey, ini journal tersebut. Abstract dia, kandungan dia. Okey, kalau dalam bahasa Arab, dalam bahasa Arab lah. Dan untuk save dalam komputer kita, klik download. Dia akan save dalam komputer kita. Okey. Ini dalam bahasa Inggeris. Kalau kita nak filter dalam bahasa lain, dekat advanced search, eh? Advanced search. Kita scroll kat bawah ni. Language. Okay. Kalau ada bahasa Malaysia, kita boleh pilih lah bahasa Malaysia. Okay, dia akan filter. Okay. Okay, ada juga dia bagi access option. Dia keluar view record. Ha, maksudnya dia akan buka satu lagi website dan kita boleh klik read online kat sini. Dia akan membawa kepada full text juga, kandungan juga. Okay. Cuma dia jauh sikit lah, dia masuk satu website lain. Okay. Tapi kita akan dapat juga kandungan dia. Okay. Ha, kalau access now PDF ni, kita akan dapat terus. Dia takkan bawa kita ke proses yang lain. Okay. Okay, kalau terlalu banyak, okay, Kadawi tadi ada 2,000, 8,000 lebih. Kita nak lebih spesifik, kita boleh guna advanced search dekat sini. Okay, bila kita klik advanced search, dia sediakan satu lagi kolom untuk kita masukkan keyword kita, kata kunci kita. Mungkin kita nak cari Qardawi fiqh, eh? Okay. Pasal fiqh sahaja. Okay, jadi kita masukkan kata kunci yang kedua dan kita klik search. Ataupun nak lebih spesifik lagi, kita nak online full text sahaja. Online full text ni maksudnya kandungan tu adalah. Kadang-kadang dia bagi abstract sahaja. Okay, kita tak nak, kita nak yang ada kandungan. Jadi kita boleh tick online full text. Peer review ni kalau kita ambil master dan PhD, lecturer kita prefer peer review. Peer review ni journal yang telah disemak oleh mereka yang pakar dalam bidang tersebut. Okay, jadi quality dia lebih tinggi. Ha, jadi kalau kita nak peer review, tick kat sini.
Okay, katalog ni selalunya buku lah. Okay, selalu kalau buku, dia tak ada online full text, dia berlawanan. Okay, jadi saya dah pilih beberapa option, kita klik search. Jadi sistem akan filter. Ha, ada 13 saja. Daripada beratus tadi ada 13. Okay. Okay, sama juga nak buka kandungan, pergi dekat access option, full text finder. Okay, so kalau keluar macam ni, kita klik dekat sini, link ni. Dia akan bawa dekat website lain dan kita boleh download. Okay. Kita gunakan advanced search untuk cari lebih detail lah. Kita masukkan satu lagi keyword. Okay, supaya pencarian result dia lebih detail. Nah, masa pun boleh. Okay, lecturer kadang-kadang nak yang past 5 years saja, dia tak nak yang lama-lama. Jadi kita boleh adjust kat sini. Okay, kalau tak nak language dan bahasa Melayu saja, boleh pangkah. So result dia mungkin lebih banyak daripada tadi. Okay, bergantung kepada kita. Kalau kita nak banyak result, okay, kita masukkan kuranglah keyword kita, pilihan kita. Okay, nah, sekarang tinggal 100. Sebab kita tak nak yang bahasa Malaysia saja. Kita nak up any language. Asalkan mengenai Yusof Qardawi dan Fik. Okay. Boleh, tak perlu nak register My EBSCO macam ni, tak perlu. Sebab kita dah melalui portal OUM dekat sini. Dia dah kenal pasti kita sebagai pelajar OUM. Okay. Ada nak tanya? Rakaman tu kita akan letakkan di dalam announcement di My OUM petang ni. Boleh eh? Okay, saya ulang. Kita masuk ke portal OUM melalui myoum.edu.my, klik pada Digital Library 2.0. Kita akan nampak begini. Kita terus pergi dekat hujung sekali ni. Menu hujung sekali ni, Discovery Service. Okay, kita masukkan keyword kita. Dia akan keluar result. Kalau kita nak filter, kita boleh pilih dekat sini. Source type. Kalau nak cancel, cancel. Okay. Ini dia punya filter dia lah. Syarat dia nak kecilkan pencarian dia. Okay, kalau kita tuan, tak tuan, nak. Tadi tuan taruh dalam bahasa Inggeris, Qardawi dan Fekau. Kalau saya tahu bahasa Melayu semua boleh? Pasal nikah ke, pasal cerai ke? Dia boleh. Dia faham lah kalau bahasa Melayu? Ah, boleh. Okay. Tapi mungkin tak banyak lah. Dia akan keluar result yang cerita bahasa Melayu je lah. Oh, okay. Okay, thank you. Okay, dan kadang-kadang ejaan tak standard. Okay, Qardawi, QAR, kadang-kadang QARA kan. Ha, jadi kalau kita nak yang ini dia ada bagi cadangan subjek Yusof Qardawi. Ha, jadi ejaan standard dia yang ini. Jadi kita klik dekat sini, jadi dia akan keluar ejaan standard dia. Okey. Okey, dan beberapa lagi keyword dia lah, maqasid. Ha, jadi kita klik maqasid. Okey, ada 68 result cerita pasal maqasid pula. Okay, itu untuk mencari buku, academic journal. Okay, kalau kita nak refresh, just click pada logo OUM. Dia akan pergi dekat home. Dia akan refresh semula. Okay. Okay, sekarang saya nak tunjuk satu database. Ini yang tadi ni, dia akan cari semua. Okay, Discovery Service ni dia akan cari semua. Kalau kita nak cari satu persatu database, maksudnya pencarian kita lebih detail, kita boleh guna database. Okay, dekat sini, database. Okay, database. Satu database yang specialized dalam pengajian Islam ialah Al-Manhal E-Library ni. Okay, jadi kita klik dekat Al-Manhal.
kita pilih Al-Manhal. Ya, ada banyak list ni, kita pilih Al-Manhal. Kemudian kita klik search. Okey, kalau dia keluar message macam ni, kita just pangkah dekat window ni dan dekat portal library tadi kita refresh. Refresh ni kat sini. Okey, sebab dia ada time out. Kalau kita biar lama, dia akan time out, dia akan keluar message macam tadi. Okey, jadi bila keluar message macam tadi, kita pergi dekat portal kita, kita klik refresh kat sini, dia akan refresh. Okey, jadi kalau macam ni, kita pergi semula database. Sekejap ya, saya tutup yang lain. Okey, kita pergi database Al-Manhal dan klik search. Kita akan dibawa ke satu database yang kita pilih tadi, iaitu Al-Manhal Platform ataupun Al-Manhal Library. Sama juga macam tadi, kita masukkan keyword kita. Contohnya zakat. Okey. Kita enter. Okey, dia akan keluar 6,000 lebih sumber maklumat mengenai zakat. Dan sama juga kalau kita nak kecilkan pencarian, kita boleh klik dekat sini. Tadi zakat terlalu general, kita masuk dekat sini Malaysia. Okey, dekat mana? Dekat tajuk ke ataupun dekat abstract, keyword, bergantung pada kita lah. Okay, apply. Okey, jadi ada 17. Okey, daripada banyak tadi, dia tinggal 17 sebab kita cari zakat Malaysia. Okey. Okey, untuk buka, just click pada tajuk. Okey, nah, dia keluar kandungan tersebut. Is zakat capable? Okey, ada 27 muka surat dan kita nak download, boleh klik download kat sini. Okey. Sama juga kalau kita nak dalam bahasa Inggeris. The back tadi, kita guna filter dia. Ada dekat bawah bahagian kiri ni. Document language. Malay. Melayu. Okay. Jadi sekarang semua artikel dalam bahasa Melayu berkaitan dengan zakat Malaysia. Okay, untuk buka, just click pada tajuk dan kita boleh baca ataupun download terus. Atau kita boleh guna advance dekat sini. Advance tu dia sediakan lebih daripada satu keyword lah. Okay, zakat dekat tajuk. Bergantung pada kita kalau kita nak cari zakat dekat tajuk ataupun dekat keyword. Okay. Tahun berapa pun kita boleh adjust dekat sini. Document type, sama ada kita nak buku, artikel ataupun open access. Open access ni yang percuma lah dekat dalam internet. Okay, artikel ni artikel journal. Okay. Ya, sekarang ada 15 result berkaitan dengan zakat diterbitkan tahun 1996 sampai 2024. Okey, nak buka, just click pada tajuk.
Okey. Ini kandung isi dia semua. Ada 25 muka surat. Okey, kita nak download. Just click dekat download. Okey, tuan download. Okay. Okay, Naim ada tanya tadi, carian jurnal, ini yang saya tunjuk ni semua. Kalau kita nak cari jurnal saja, dekat source type tu ataupun jenis tu, kita tick jurnal ataupun artikel. Okay. Jadi bila kita tick kat situ, dia akan filter pencarian, result dia semua journal. Okay, kalau kita tak tick, dia akan cari semua. Buku, e-book, journal. Okay. Ah, lambat pula. Okay, saya stop dulu. Nah. Okay, kalau kita perasan tadi, kita masuk dekat satu ini journal, journal. Kita nak cite. Okay, kita baca, kita nak cite artikel ni. Okay, database ni dia sediakan satu kemudahan untuk kita cite. Okay, kalau kita perasan dekat cite di sebelah kanan ni. Okay, kita klik dekat sini. Dan kita nak guna citation jenis apa. Kalau OEM, kita guna APA. Okay, jadi kita boleh copy saja ini untuk kita cite artikel yang kita baca ni. Okay, cite dekat sini. APA. AR Azman, MS Irwan. Ini semua nama penulis lah. Okay. Ini nama artikel dia, skim bantuan zakat asnaf. Nama jurnalnya, Journal of Fatwa Management and Research. Okay, volume 6, muka surat berapa. Jadi kita boleh gunakan ini untuk kita cite artikel yang kita baca ni. Tuan-tuan, bila dia guna APA tadi tu, boleh keluar balik tak? APA tadi. Citation tadi. Ya. Okay. Dia kalau kita belajar APA, nama jenis tu kena sengit sikit kan? Dia ni tak sengit pun okey. Betul, betul. Betul. Kita kena pastikan juga lah. Kaki juga lah, tak boleh ikut 100% dia lah. Betul. Okay, kita kena double check. Okay. Boleh eh? Okay, thank you. Okay, sama. Okay. Okay, sekarang kita dah belajar tadi cara nak cari buku, buku bercetak dan jurnal melalui Discovery Service. Okay, kemudian kita tengok tadi menggunakan Al-Manhal, database Al-Manhal, di mana database ni specialized dalam bidang pengajian Islam. Okey, menggunakan database, menu database kat sini, Al-Manhal. Okey, jadi kita take break dulu 5 minit. Tuan-tuan boleh cuba access sebab saya tahu ramai juga yang kadang-kadang kata ada masalah bila access. Jadi ada keluar error. Okey, kita cuba dulu 5 minit. Kemudian kalau ada masalah boleh tunjuk kat saya. Boleh eh? Okey, 5 minit. Okey, tuan-tuan cuba dulu eh. Kalau ada laptop tu boleh cuba masuk. Pukul 5 kita start semula.
Okey, dah cuba dah? Ada yang dah cuba? Ada masalah tak untuk akses portal library? So far, okay. Okey, eh? Okey. Antara masalah yang keluar yang selalu student bagi tahu, dia keluar tadi message tadilah bila tengah cari. Sekejap, eh. Dia tak keluar pula masa saya ni. Tapi kalau dia keluar dia suruh adalah message dia, okey. Ha, kita pangkas saja window tu. Kemudian dekat portal ni, dekat portal library ni kita refresh. Okey, kemudian kita start balik masukkan keyword kita. Okey, sebab dia ada time out. Okey. Yang kedua, kadang-kadang bila student nak masuk, dia tak dapat sebab kita punya Chrome ni, account kita bukan at OUM. Okey, kadang-kadang kita guna account anak kita at Gmail. Okey, nanti dia ada masalah untuk access, dia tak bagi masuk. Okey. Okey, kita teruskan. Satu lagi bahan yang kita boleh cari melalui satu database open access, iaitu MyJournal. MyJournal ni adalah satu database yang dibangunkan oleh Kementerian Pengajian Tinggi, di mana mereka mengumpul semua jurnal yang diterbitkan di Malaysia dan letakkan di dalam satu platform dinamakan MyJournal. Okay, MyJournal ni open access. Kalau kita Google pun kita boleh access. Okay, My Journal ni dalam bahasa Malaysia, ejaan dia J-U-R-N-A-L. Okay, kat sini. Okay, jadi kita boleh klik dekat sini. Okay, tak perlu melalui digital library pun tak apa, eh. Kita boleh Google sahaja. Kita type My Journal. Tak nampak tu, tak ada dalam skrin. Oh, okay, sorry, saya lupa pula. Okay, saya share. Nampak, eh? Okay. Okay. First kita Google saja My Journal. Journal ejaan dia dalam bahasa Malaysia. Kita klik yang ini. Kita akan nampak begini. Okay, My Journal. Okay, kita tak perlu nak login dan sebagainya. Kita boleh search dekat sini. Okay, dekat bahagian search ni. Okay. Zakat, kita boleh masukkan keyword kita. Dekat search for ni kita pilih artikel. Okay, kemudian kita klik search. Okay, semua artikel mengenai zakat akan tersenarai dekat sini. Ada banyak, 29 muka surat. Okay. Okay. Jadi kebanyakan dia dalam bahasa Malaysia. Okay, sebab jurnal ni terbitan di Malaysia. Okay, kita klik pada tajuk. Dia bagi dia punya abstract dan untuk dapatkan konten, ada link download this article. Okay. Ada 16 muka surat untuk artikel. Jurnal. Okay. Selalunya abstract ni ada dalam bahasa Inggeris. Dan konten dia dalam bahasa Malaysia. Okay. Boleh, eh? Cuba yang ini dia tak sediakan site untuk kita site. Kita kena guna sendirilah pemahaman kita untuk site. Okay. Yang ini dia punya tajuk artikel.
Okey, nama jurnalnya Islamiat volume 43 isu pertama tahun 2021 muka surat 135 hingga 150. Boleh ya? Yang penting dekat search tadi. Dekat bahagian search tadi, kita pilih artikel. Okay, jangan pilih jurnal. Okay, jurnal ni dia akan cari berdasarkan tajuk jurnal. Kalau jurnal dia ada perkataan zakat, dia akan keluar satu jurnal tu. Tapi selalunya tak banyak. Okay, kalau kita nak banyak result dia, kita pilih by artikel. Okay. Boleh ya? Dan ini bukan saja terhad kepada pengajar Islam, nak cari yang lain pun boleh. Yes. Nursing, engineering, okay, kita boleh browse. Browse ni kita boleh tengok by subject. Okay, contohnya art, dia ada anak dia, history, language, okay, philosophy, okay, dan sebagainya. Okay. Nah, itu untuk my journal. Kita boleh Google saja my journal. Kita akan dibawa terus ke database ni. Dan satu lagi saya nak tunjuk adalah Google Scholar. Okay, Google Scholar pun kita boleh gunakan asalkan kita dapat menilailah dia punya keaslian dia, authenticity dia. Okay, kita Google sahaja Scholar, kita masuk ke Google Scholar. Okay, kita masukkan keyword juga. Okay, contohnya Mafasid Syariah. Ya, ada banyak kat sini. Dan kita nak filter tahun pun boleh. Daripada 2020 contohnya. Kalau ada PDF ni, dia ada content dia lah. Okay. Kita boleh pilih bahasa pun, dia ada filter dia. Advanced search. Okay. Jadi kita boleh gunakan Google Scholar juga untuk mencari maklumat. Dan ciri tambahan dia, dia ada cited by. Maksudnya berapa orang baca artikel ni. Ada 10 orang guna dan cite artikel ni. Jadi kualiti dia agak tinggi jugalah. Okay. Yang ini 19. Lagi ramai yang baca. Jadi kita boleh gunakan ini sebagai panduan kita untuk kita baca lah. Untuk kita jadikan dia rujukan. Okay. 9. Dan dekat sini dia punya content dia. Okay. Tuan, tadi yang advanced search bawah Google Scholar sama juga kau. Pancang dengan yang tadi tu. Yang sebelum ni. Sama. Ha? Sama. Ha, sama. Oh, dia mana kita fokus. Kalau nak fokus, pergi advanced search. Betul. Oh. Okay. Tengok-tengok. Fokus. Okay. Cuma kalau tak tak ada full text, okay, contohnya macam ni, dia tak ada PDF, maksudnya tak ada lah. Okay, jadi kalau kita nak request, kita boleh copy saja, masuk ke portal perpustakaan, pergi dekat home. Kalau kita nak jugalah ya, pergi dekat home, scroll kat bawah ni. Ada document delivery service. Dan document delivery service request form. Okay. Nah, sekali lagi saya nak ingatkan kalau kita guna profil OEM, dia akan baru akan keluar form ni. Kalau kita keluar at Gmail ataupun anak kita punya account, dia tak akan keluar. Sebab dia tak kenal pasti kita sebagai valid user. Okay. Jadi kita kena make sure lah Chrome kita ni add OUN. Baru link ni akan keluar dan kita boleh masukkan
tadi kita nak cari artikel tadi, just copy and paste je lah. Artikel bertajuk Maqasid Syariah base ni. Okay, kalau ada nama author, kita boleh letakkan satu. Okay, kalau tak pasti nama jurnal, kita letak dash. Okay. Yang asterisk ni yang perlu kita masuk lah. Tapi kalau kita tak pasti, kita kena letak dash. Jangan biarkan kosong kalau tak, dia tak proceed. Eh? Page number pun kalau kita tak ingat pun letak dash. Issue pun kita tak ingat, kita tak tahu, kita letak dash. Okay, tahun. Kalau dalam ni, ada tahun ni kot. 2019. Okay, volume pun ada. Tapi kalau kita tak jumpa, kita biar je lah. Okay, ataupun letak dash. Okay, SBN ni kita tak perlu masukkan pun tak apa. Okay, sebab dia tak ada dekat simbol asterisk. Kemudian next. Artikel kedua, kalau ada, kita letak juga macam tadi. Kalau tak ada, just next. Okay, kita letakkan nama kita, nombor IC, email OUM, Learning Center. Jadi librarian di OUM akan cuba dapatkan konten ni dan jika ada, mereka akan email kepada kita. Okay, secara percuma. Okay. Boleh, eh? Okay, saya rasa itu sahaja. Ada apa-apa nak tanya tak? Itu tuan yang apa yang Google Scholar tadi itu dia mesti menggunakan portal OUM kah? Tidak semestinya. Boleh biasa je. Okey, type saja Scholar. Gunakan Google biasalah, boleh kan? Boleh. Gunakan Google biasa. Cuma kalau nak request, okey, kalau tak ada kandungan dia kan, kita nak request, kita masuk ke portal perpustakaan. Okay, pergi home dan scroll ke bawah document delivery service. Okay. Okay. Tuan, kalau orang buat research untuk master ke PhD, lebih kurang sama juga cara dia. Betul. Macam ada lagi, kan ada lagi advance lagi? Macam ni cara dia. Sama juga. Ha? Kemudian, okay, contoh apa? Project paper. Saya cakap awal tadi. Kita boleh gunakan dekat sini, resources, thesis and dissertation. Okay, kalau kita PhD atau master, kita klik dekat list of thesis and dissertation. Kalau kita degree, list of final year project. Okay, ini dia punya contoh project paper, ada 43. Dan untuk project paper ni, kita boleh access keseluruhan. Jadi kalau ada 66 muka surat, kita boleh access semua, boleh download. Kalau kita nak cari BIS saja tadi, Bachelor Islamic Study, kita boleh refine search. Dekat sini, kita type BIS. Okay, kemudian kita search. Okay, ada 8 Bachelor Islamic Study. Okay, abstract dia dan content dia dekat sini. Okay, ini contoh project paper untuk undergraduate. Kalau master dan PhD, list of thesis and dissertation. Sama juga, kalau kita nak tengok semua, just click dekat sini. Cuma master dan PhD ni dia bagi hanya chapter 1 sahaja. Okay, dia tak bagi semua sebab takut student tiru. Dan dia di bawah copyright penulis tersebut. Okay. Dan nak dapat full, kalau kena pergi library, ada lah go? Ada. Physical punya hard copy lah. Ada. Okay, kalau nak filter dekat refine search ni, sama juga kita masukkan IS kot. Pasti. Okay, ada 3 contoh thesis MIST.
Ada ya? Thesis untuk BIS nak apa ni PhD bahagian Islam dah ada ke? Tak ada lagi rasanya. Yang pengajian Islam belum ada ke? Belum ada. Belum ada. Memang dia tak pernah buat, dia tak pernah sampai PhD BIS ni. Yang saya tahu PhD ni art. PhD art, lepas tu kurungan Islamic study macam tu. Oh, tapi ada paper lah, pernah ada. Pernah. Adalah kalau research memang jumpa lah. Ya. Okay. Thank you. Okay. Satu lagi, thesis luar negara. Okay. Thesis luar negara, kita boleh pergi home. Okay. Home. Dan database. Nama dia ProQuest. Okay, ProQuest. Dan klik search. Sekejap. Okay, dissertation and thesis. Okay, ada menu dissertation and thesis. Kita tengok ada tak luar negara thesis pasal zakat. Ada juga. Ini Universiti Islam Negeri Indonesia. Okay. Sama jugalah, kita boleh filter. Okay, guna advanced search. Kalau kita nak lebih detail, mungkin masukkan satu lagi ke zakat. Apa? Malaysia. Yeah, kita boleh tengok kat sini lah. Dan thesis ni, kita tak perlu nak order a copy semua sebab kita boleh access sepenuhnya. Okay, kita boleh tengok abstract. Ataupun preview sikit dulu atau confirm kita nak tengok semua, kita boleh full text download. Akan download keseluruhan. This is ada 380, kita boleh download. Okay, dekat database, ProQuest. Okay, kita klik search. Dan kita pilih menu. Dissertation and thesis. Okay, masukkan keyword. Dan kita boleh download yang tadi. Okay. Buku fizikal boleh dipost. Okay, macam saya tunjuk tadi, kita nak request dihantar ke learning center kita. Kita boleh minta isi online form dan dia akan post ke learning center kita. Asalkan kita berada di luar Lembah Kelang lah. Kalau kita dekat Bangi ni, kita kena datang sendiri untuk pinjam. Okay. Okay, saya rasa request ni kita boleh masuk melalui OUM saja. Kalau tak melalui OUM library tadi tak boleh. Untuk apa? Yang ProQuest tadi. ProQuest tadi, kat ProQuest tadi. Betul. Betul. Kalau betul, macam Google Scholar direct boleh. Tapi kalau macam ProQuest, masuk OUM dulu. Library betul. Dulu, lepas tu dalam tu ada ProQuest ah. Betul. Okay. Google Scholar dengan My Journal tadi saja yang kita boleh masuk dari luar. Tak perlu masuk melalui OUM library. Okay, My Journal dengan Google Scholar. Okay, ada soalan lain? Okay, setakat ni. Terima kasih. Okay, terima kasih Encik Skandar. Okey, kalau tak ada ni saya nak akhiri bengkel ni. Okey, saya percaya lepas ni tuan-tuan ada sebarang pertanyaan, boleh contact saya dekat dalam chatting ni. Saya sediakan nombor office saya lah ya. 0378011928. Okey, nama saya.
ulang semula betul. Nombor saya saya letak kat chat 0378011928. Dan email saya pun ada, saya letakkan di chat. Tak jelas lah tuan. Tak share ya? Tak jelas. Okey. Macam mana nak tengok ya? Stop presenting lah kot. Nampak ke dekat chatting? Nampak. Ya? Okey. Okay, ada satu lagi borang penilaian bengkel. Saya letak di dalam chatting. Saya harap tuan-tuan dapat isi untuk kita buat penambah baikan lah. Okay, bengkel ni seperti saya cakap tadi sedang dirakam dan kita akan letakkan di bahagian announcement di My OUM dalam petang ni. Kita akan dapat tengok lah, insyaAllah. Okay. Ada apa-apa lagi nak tanya? Itu dia boleh download ke yang rakaman ni? Boleh. Kita tengok kan kita ada announcement kita buka, boleh download, boleh save ke? Dia akan letak dekat YouTube dan kita boleh save daripada YouTube. Ada YouTube. Ada YouTube boleh save lah. Okey. Tak ada apalah ya. Okey, terima kasih sekali lagi kerana menyertai bengkel ni. Dan selepas-lepas ni Library akan anjurkan beberapa lagi bengkel yang berkaitan macam ni juga, tapi mungkin secara general ataupun satu bengkel khas kepada pelajar post graduate, okay, master dan PhD, dan satu lagi di akhir semester nanti kita Library akan organise macam mana kita nak cite APA citation, okay, jadi kita akan tengok macam mana kita nak cite menggunakan Words, Microsoft Word, okay. Okey, saya rasa itu sahaja. Terima kasih kerana disertai. Kita jumpa lagi selepas ni. Okey, good luck semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sama.